Da-da-da-da-da-da-da-da-da, Rotek tak perlu dipamerkan lagi. Da-da-da-da-da-da-da-da-da, KLIA 2 jadi KLIA Terminal 2. Assalamualaikum, Tuan Ketua. Waalaikumsalam. Eh, Rosli. Eh, kenapa tunggu bas? Mana kereta? Kereta ada. Kenapa tak pakai? Kenapa nak naik bas? Haa, Rosli. Orang yang duduk dekat bus stop tak semestinya nak naik bas. Boleh jadi dia melepak je. Ni macam saya buat ni lah. Tok tengah mempraktikan kenangan lah ni. Faham. Itulah rindu zaman muda-muda dulu. Kan? Lepak bus stop, ngorat awet, pergi kerja, balik kerja, lalu-lalang sini. Kat sinilah kenangan saya jumpa isteri saya, saya ngorat dia dulu. Masa dia pergi kerja. Pagi ngorat, petang balik kerja, dia balik kerja terus nikah. Lajunya? Merisik tunang tak ada, terus kahwin? Kita orang tengah hari bertunang. Tengah hari tu balik kerja, rehat, makan tengah hari, kita orang bertunang. Petang tu terus nikah. Banyak kenangan PSIB 1 ni. Nah, 5 tahun lepas tu PSIB. Kita buat PSIB 2 dengan PSIB 3. PSIB tu apa tu? Ya tak payah juga kan. Lupa pula yang awak ni baru pindah kan. Saya baru pindah. PSIB tu Pisang Sebatang International Bus Stop. Dekat sini, kat kampung ni kita ada 3 bus stop. Dua lagi dekat kedai makan Ramlah dengan kedai makan tu apa? Restoran Rahman Maju. International bus stop itu. Itulah ketua kampung lama punya kerja dah tu. Kan? Tapi itulah Rosli, kadang-kadang bosan juga jadi ketua kampung ni. Tak ada apa nak buat. Duh, saya lepak kat bus stop ni. Tu buatlah sesuatu tu biar tak bosan. Buatlah sesuatu. Apa kata saya tukar nama bus stop ni? Kenapa nak tukar? Saja bosan-bosan tak ada kerja. Nak tukar jadi nama apa? Jap. Kita tukar jadi PSIB A, PSIB B, PSIB C. Okey tak? Dah macam tim bola ambil liga kampung bunyinya tu. Cailah nama elok sikit tu. Habis tu nak tukar apa? Okey, ni cadangan saya je lah . PSIB Terminal 1. PSIB Terminal 2. PSIB Terminal 3. Barulah sesuai macam nama airport. Ya juga kan, sedap juga nama tu. Bijak awak ni Rosli kan. Malam ni kita buat mesyuarat. Saya nak wujudkan satu biro baru. Biro pengangkutan. Awak jadi ketua . Lepas ni awak uruskan penukaran signboard, tanda jalan, logo kan, logo PSIB untuk masuk kita ni semualah. Macam biasalah, tapi tak ada lawan lah, macam biasa. Tapi tu banyak pakai duit ni tu, nak tukar nama semua tu. Tak apa, kita tangguh dulu bantuan one off penduduk kampung yang kita nak bagi hari tu kan, hasil daripada jawatan tampat allowance semua AJK kampung. Kita tukar signboard dulu, kita tak payah bagi one off dulu. Nanti orang kampung marah pula tu, nanti tak bagi one off tu. Tak apa, tak apa, nanti kalau kita umumkan nama baru bus stop tu, nanti dia orang sukalah, meremanglah bulu dia orang. Sampai lupa nak makan. Kalau dah lupa nak makan, mesti dia orang lupa one off tu kan. Saya tak boleh dapat bayangkan lah orang tak boleh ni, macam mana orang kampung akan puji kita nanti dengan kita tukar nama ni.